Imam Muslim. Berapa orang yang terliur dengan tawaran ini? Tak ramai. Orang lebih terliur dengan tawaran dividen sekian-sekian persen, bonus sekian-sekian persen, awak melabur ni lepas berapa bulan awak dapat berapa persen. Tapi ketika Nabi mengatakan Allah tawar siapa buat solat sunat subuh dua rakaat, aku beri dia lebih baik daripada dunia dan isinya. Jadi tak ada orang sambut. warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. La yaduru ma asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'. Wa as sami'ul alim. Allahumma idfa' 'anna al-waba' wal ghala' wal riba waz zina wal mihan wasu'al fitan. Ma zahara minha wa ma batana an baladina hadha khassatan وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وكربه وثوابه لله تعالى Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah berkatkan umur kami pada bulan Rajab, berkatkan umur kami pada bulan Sya'ban, panjangkan umur kami dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Yang dihormati para pegawai serta sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan. Seterusnya tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, para pecinta ilmu, Moga-moga dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kembali bertemu di dalam program Minda Imam Besar yang dibawakan kepada kita oleh Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Untuk musim ini kita mengguna sebuah kitab iaitu Al-Wasiyah bi Ba'di -ba Sunnah Syibhil Mansiyah ataupun terjemahannya 100 Sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dilupakan. Buku ini dikarang tahun 2005 susunan Dr. Haifa binti Nasir bin Abdullah Al-Rashid, Profesor Media di Jabatan Akidah dan Doktrin Kontemporari di Fakulti Usuluddin, Universiti Islam Imam Muhammad Ibn Saud di Riyadh. Dan buku ini ada 18 bab yang disusun mengikut kategori yang berbeza. Kita masih lagi dalam bab yang kelima iaitu pelbagai sunnah yang berkaitan dengan salat. Pada kesempatan pertemuan yang lalu, kita telah pun bahaskan tentang bacaan solat insya' muka surat 68 sampailah bab bacaan solat subuh hari Jumaat muka surat 75 yang mana kita dah simpulkan pada pertemuan lalu pada pagi Jumaat semua imam kita harap dapat menimbangkan dua sunnah yang sangat mustahak untuk solat subuh berjemaah hari Jumaat pertama Sunnah yang pertama membaca surah sejadah Ini sunnah Nabi SAW Dan sunnah kedua adalah Memahatikan juga waktu Pelaksanaan solat Iaitu Ada di kalangan kita kadang-kadang tidak cakna dengan Kesulitan yang dihadapi oleh para jemaah kita Seperti yang kita tahu solat subuh sekarang ni agak lewat Pukul 6.10, 6.11 Jadi bagi orang yang bekerja, orang bersara, pencen, Tak ada masalah. Dia tak ada benda nak fikir. Orang bekerja, nak hantar anak sekolah, orang oh, itu terkejar-kejar betul. Kalau enam sepuluh, baru azan. Kurang-kurang enam dua puluh baru nak komat. Kalau kita pula baca terlampau panjang, sudah pasti enam empat lima, enam lima puluh baru habis akan menyulitkan. Jadi seorang imam, dia perlu memahami dua sunnah ketika itu sejadah pun kita nak baca dan dalam masa yang sama menimbangkan kesulitan jemaah. Jadi ni kita dah bahaskan pada temu lalu saya tidak berhajat untuk nak me, tak berhajat untuk nak mengulang kembali. Pagi ini kita akan bincangkan bab yang baru iaitu bacaan pada dua rakaat solat sunat subuh. Ini muka surat 77. Bacaan pada dua rakaat solat sunat subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terdapat dua bacaan pada dua rakaat solat subuh. Pertama, membaca surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a fi al fajri qul ya ayyuhal kafirun wa Qul huwallahu ahad. Rasul SAW membaca Qul ya ayuhal kafirun dan juga Qul huwallahu ahad pada dua rakaat subuh. Ia ini solat sunat subuh. Ini hadith riwayat Muslim, Abu Daud, Nasai dan Ibn Majah. Ataupun yang kedua, membaca ayat 84 hingga 85 daripada surah Ali Imran yang mana kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu Rasul SAW membaca qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina ni al-Baqarah ayat 136 dan juga yang tersebut dalam surah Ali Imran qul ya ayyuhal ya qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ni surah Ali Imran ayat 64 pada dua rakaat subuhnya hadis Muslim Abu Daud dan juga Nasa'i jadi ya, ada perbahasan para ulama menurut An Nawawi dan pendapat jumhur ulama disunatkan membaca satu surah setelah Al Fatihah pada kedua rakaat iaitu dengan kedua-dua surah atau ayat tadi. Adapun menurut Imam Malik dan sahabat tidak ada bacaan selain Fatihah sahaja. Sebagian salah pula berpendapat tidak ada bacaan sama sekali sebagaimana yang disebutkan pada hadis-hadis ini. Bagaimanapun antara keduanya hanyalah terdapat perselisihan pendapat tetapi tidak bertentangan. Jadi tuan-tuan sekalian, pertama sekali bila menyebut dan menyentuh tentang solat sunat subuh. Ini adalah antara solat sunat yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak pernah absen melakukan solat sunat dua rakaat sebelum subuh. Sebagaimana diceritakan oleh isterinya sendiri iaitu Aisyah radhiyallahu anha anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana la yad'u arba'an qabla zuhri wa raka'ataini qabla subhi nabi tidak pernah meninggalkan empat rakaat sunat sebelum zuhur dan dua rakaat sunat sebelum subuh hadis riwayat bukhari nasai dan beberapa perawi yang lain apa sebab nabi tak pernah tinggalkan <coughs> bila nabi tak pernah tinggalkan Maka kita kena usaha juga untuk buat. Kenapa Nabi tidak tinggalkan? Dia mudah analoginya begini. Kalaulah ada orang datang pada kita, menawarkan kepada kita duit satu bilion. Tuan-tuan, puan-puan tak atau tidak? Satu bilion. Puan, saya nak bagi puan satu bilion. Atau tuan, saya nak bagi tuan satu bilion ringgit bukannya rupiah, satu bilion ringgit. Adakah tuan-tuan puan-puan akan menolak? Payah nak menolak. Mana tak on the spot menolak. Kalau menolak pun lepas 2-3 hari berfikir. Tetapi biasanya orang akan terima. Baik. Kalau Allah tawarkan kepada kita. Satu ibadah yang kalau engkau buat. Aku akan kuniakan kepada engkau. Nilainya lebih baik daripada dunia dan isinya. Adakah tuan-tuan puan-puan menerima? Satu bilion ringgit bagi kita sudah banyak. Tapi Nabi kata, Raka'atal fajri khairun mina dunia wa ma fiha. Dua raka'at solat sunat subuh atau sunat fajar, itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Hadis riwayat Imam Muslim. Berapa orang yang terliur dengan tawaran ini. Tak ramai. Orang lebih terliur dengan tawaran dividen sekian-sekian persen. Bonus sekian-sekian persen. Awak melabur ni lepas berapa bulan dapat berapa persen. Tapi ketika Nabi mengatakan Allah tawar siapa buat solat sunat subuh dua rakaat. Aku beri dia lebih baik daripada dunia dan isinya. Jadi tak ada orang yang sambut. Yang sambutnya siapa? Nabi SAW. Dua rakaat sebelum solat fardu subuh. Yang kedua, barang perlu diingat. Bila kita nanti katalah tuan-tuan, puan-puan, <coughs> dah pun semangat nak melakukan solat sunat subuh, tuan-tuan pun datanglah ke masjid. Maklum sajalah, tangga kita dengan ruang solat ni jauh. Tengah berjalan dengan nenek-nenek-nenek-nenek, koma. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Apakah tuan-tuan puan-puan kena buat? Tuan-tuan puan-puan hendaklah terus semayang subuh saja dengan imam. Jangan semayang sunat lagi. Oh, semalam ustaz beritahu rugi tak buat sebab ni. Tak. Sebab kaedahnya adalah idza uqimatis salatu fala salata illa al maktubatu. Bila solat dah dikomatkan, bila telah dikumandangkan iqamah, maka tidak ada solat lagi kecuali yang wajib sahaja. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Jadi dah tak ada lagi. Maka apa pelajaran untuk kita? Datanglah awal. Ataupun kalau kita semayang dekat dengan rumah, semayanglah di rumah dulu. Nanti kita akan terangkan ada beberapa sunnah-sunnah yang pelik-pelik lagi. Semayang sunat, lepas tu ada bari sikit, baru pergi semayang. Nanti kita akan sampai pada bab itu. Ini semua sunnah Nabi. Ada satu riwayat daripada Ibnu Buhainah, "Uqimatus salatu subhi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yusalli wal muadzinu yuqimu." Faqala atusalli subha arba'an? Pernah berlaku di zaman Nabi. Masa tu solat subuh dah qomat lah. Allahu akbar, Allahu akbar. Tiba-tiba ada satu jemaah masuk. Dia semayang sunat fajar. Semayang sunat subuh. Sebab nak kejar fadilat ni. Masa dah komat. Habis semayang, dia join semayang. Semayang subuh. Habis semayang, Nabi panggil dia. Nabi tanya, Atusalli subha arba'an. Awak ni sejak bila semayang subuh? Empat rakaat ni. Ah, Nabi punya soalan tu, perik, pedih. Sejak bila awak semayang subuh? Empat rakaat. Mana Nabi tak gemar. Dalam riwayat yang lain, Anna Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam mara bi rajulin yusalli wa qad uqimatis salatu subhi fakallamahu bi syai'in la nadri ma huwa. Kata Ibn Buhainah, pernah juga satu ketika Nabi lalu dekat satu orang Masa tu dah nak komat Nabi daripada rumah nak masuk tempat ruang semayang Dah komat ada lagi orang semayang Tiba-tiba sahabat nampak Nabi pergi kepada jemaah lelaki ni. Nabi cakap dekat telinga dia. Macam berbisik. <tip> Falaman sarafna ahadna naqulu mada qala laka Rasulullah. Dah habis semayang semua. Kami kumun. Lelaki ni tanya. Nabi bisik amda ke awak tadi? Qala li an yusalli ahadukumu subha harba'ah. Tak ada benda. Nabi tanya sejak bila semain subuh ni empat rakaat? Itu je Nabi tanya ke saya. Saya silap. Ni hadis riwayat Imam Muslim. Jadi habis gua nak gaya ustaz, rugilah saya. Ustaz dahlah banding duit bilion-bilion. Saya galak pula dah. Masjid negeri lah lah parking payah. Dia parking kita ni bukan payah. Parking kita ni kanak dia orang. Orang kerja keliling ni, parking je tempat kita. Takkan tiap-tiap pagi kami nak beramuk tuan-tuan. sakit jantung esok. Nantilah akan ada satu ketetapan yang kita akan buat tak lama lagi. Buat masa ni kita ehsan dululah. Sebab baru lepas pandemik ni orang nak cari makan apa semua. Lepas pada ni lah kita tegas sikit. Sebab jemaah kita selalu lewat nak masuk masjid. Jadi timbul pertanyaan. Habis kalau saya tak dan lagu mana ustaz? Kena pulak bila teguh pula komat dah. Bila tanya awalnya awak komat? Dah nak kerja pergi kerja, awak tak apa dah pencin. Oh ya tak ya juga. Warna gaya ni. Saya nak semayan sunat fajar ini. Maka sebaiknya kita kodok sunat itu selepas daripada semayah. Boleh. Semayan sunat yang boleh dikodokkan adalah semayan sunat fajar. Dan ini pernah berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qais radhiyallahu anhu dia bercerita kharaja Rasulullah fa uqimatis salatu subha, fa sallaitu ma'ahu subha sumansarafa nabiyyu fawajadani usalli Rasul saw pernah satu ketika keluar lalu dikumandangkan iqamat maka kata kez aku pun sembahyang subuh bersama dengan nabi kemudian nabi beranjak pergi dan Nabi tengok aku sambung pula semayang dua rakaat. Faqala mahlan ya Qais. Nabi bertanya. Eh sekejap sekejap Qais. Apakah dua solat kamu tadi sama? Subuh dengan hak ni. ni ma'an. Benda tu sama ke awak semayang ni? Maka dijawab oleh Qais ya Rasulullah ini lam akun rakaat rakaatu rakaatail fajri. Ya Rasulullah minta maaf. Ah. Tadi saya tak sempat nak semayang sunat fajar dua rakaat. Jadi saya habis semayang. Saya kodok balik. Apa respon Nabi? Fala idhan. Kata Nabi. Okay. No problem. Mana Nabi tak larang. Jadi kalau tuan-tuan lepas semayang subuh. Bangun dua rakaat. Cuma orang akan nampak kita macam. Tak cerdik lah. Eh. Berani dia semayan dua rakaat lepas subuh. Tak buat dia orang. Orang tak semayan sunat lepas subuh. Waktu-waktu yang terlarang. Ha, baik tu kalau tuan-tuan nak semayan boleh cari tiang sikit lah. Supaya tak timbul pitna. No. Kalau tak orang kata, sesak barat sejak mengaji majlis negeri kau sesak tak kira okay aku ni. Lepas subuh boleh pula semayan dua rakaat. Esok tak kena gaya lepas hasor pun dua rakaat juga. Main mengaji dengan mamsa Jadi begitu dah sekarang. Ini saya sebut sunnah yang ditinggalkan. Tapi moleknya manage masa, semayang ikut masanya lah. Kalau tak orang akan pitnah kita. Dalam hadis lain, Nabi pernah menyebut, Nama an raka'atil fajri ba'da ba'dama tala'atil syamsu. Siapa yang tertidur dari melakukan dua raka'at solat sunat subuh, maka hendaklah dia qadahnya, selepas terbit matahari. Jadi ada pula satu kaedah yang lain. Yang mana ada dua pendapat ulama dalam menentukan bila waktu kita nak kodok semayang sunat yang tak dan ni tadi. Pertama, boleh dikerjakan langsung lepas semayang subuh. Dan ini pendapat yang dipegang oleh Imam Ash-Syafi'i dan juga Imam Ahmad dalam salah satu daripada riwayat mereka. Dan satu lagi pandangan, tunggulah sampai matahari terbit ataupun waktu syuruk dan pendapat ini dipegang oleh mazhab Hanafi. Jadi para ulama bersetuju pendapat yang pertama rajih lebih utama. Maknanya habis immediately kita buat. Cuma saya sebut tadi tuan-tuan akan mencari adat. Sememangnya sunnah yang kita belajar daripada awal bab dulu semua mencari adat. Semua mencari adat. Jadi untuk nak mengelakkan pergaduhan di kalangan masyarakat, Cari tiang-tiang sikit. Ataupun tunggu matahari naik ke. Ataupun semangat di rumah pun boleh. Tak ada masalah. Baik. Selesai. Dia apa yang mustahak adalah. Jangan tinggalkan semangat sunat. Qabliyah dengan Ba'diyah. Dengan umur-umur kita sekarang ni. Saya ingat semangat fardu tak ada masalah tak payah kempen lah. Memang orang semayang. Subuh, zuhur, asar, maghrib, insya' subuh ni tak ada hal. Cuma umur-umur kita sekarang ni, solat sunat rawatik ni agak culah sikit. Agak culah sedikit. Maka untuk peningkatan kualiti ibadah, tahajud ni benda yang susah. Orang nak tahajud ni kena terkejut dulu baru tahajud. Terpilih. Puan-puan nak tahajud bukan senang. Dengan suami lagi kerenuh macam-macam. Leceh. Tapi solat sunat rawatib ini saya ingat kita dah nak masuk rejak, masuk syaban ni dah kena disiplin. Semayang sunat qabliyah, ba'diyah. Zaman muda tak apalah jarang buat. Mana orang komat terus semayang je. Sekarang dah kena jaga qabliyah, ba'diyah. Dia para ulama mengatakan jenis-jenis solat sunat qabliyah, ba'diyah ni ada dua. Satu solat sunat qabliyah dan ba'diyah yang sangat dianjurkan. Ada. Dan ada yang tak berapa dianjurkan. Maknanya buat boleh, tak buat pun tak apa. Tapi ada yang mu'akadah. Sangat-sangat dianjurkan. Tapi tak jadi wajib je lagi. Ni sunat yang tinggi. Kualiti paling tinggi. Kata para ulama, sunat Qabliyah dan Ba'diyah ba yang mu'akadah ni ada 10 rakaat. Pertama, dua rakaat sebelum zuhur. Dua raka'at lepas Zohor. Ini kalau boleh jangan tinggal. Kemudian dua raka'at selepas Maghrib. Kemudian dua raka'at lepas Isyak. Dan kemudian dua raka'at sebelum subuh. Jangan tinggal. Dan dia sepuluh rakaat ini yang dianjurkan oleh sebahagian besar ulama ini mereka berlandaskan kepada hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma hafiztu minan nabi sallallahu alaihi wasallam ashru ashra raka'atin raka'ataini qabla zuhri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'dal maghrib fi baiti wa raka'ataini ba'dal isya fi baiti wa raka'ataini qabla salati subhi. Kata Ibn Umar, aku hafal betul. Nabi ajar pada aku semayang sunat 10 rakaat dan aku tak tinggalkan. Iaitu 2 rakaat sebelum Zuhur, 2 rakaat lepas Zuhur, 2 rakaat lepas Maghrib tapi fi baiti. 2 rakaat lepas Maghrib di rumah. Aini ha, ini payahlah kita. Sebab kita lepas maghrib ada kuliah macam-macam. Nak balik. Boy. Yalah, siapa rumah dekat, untung lah. habis main maghrib, doa-doa habis korang. Keluar. keluar masjid, balik rumah je. main sunat. Bak dia. Datang pula dengar kucuramah. Ha, ini memang ahli surga lah kalau begini. Memang dia follow betul. Follow betul. Kemudian, dua rakaat lepas insya' juga di rumah. Juga di rumah. Boleh tak buat di masjid? Boleh. Ini cerita sunnah yang orang dah tak buat. <laughs> Kalau ikut Nabi, sebab Nabi, kita pergi Madinah, kita faham. Rumah dia dengan masjid, selang sepintu begitu je. Jadi Nabi habis semayang syak, semayang di rumah. Rumah dia itulah masjidnya. Kita, ai, gear lima juga nak sampai ke rumah. Terpulang pada kebijaksanaan. Hadasat ni hafsah annahu kana idha azzana al-muazzinu wa ta'ala al-fajr salla so raka'atain. Juga hafsah, salah seorang istri Nabi juga mengatakan benda yang sama. Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Cuma Imam Abu Hanifah, dia menambahkan bahawa solat sebelum zuhur bukannya dua raka'at. Tetapi empat raka'at ada pertambahan sehingga kita total jadi 12 rakaat bukannya 10 dalil yang dia pegang hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha mana semua ni ada dalil man sabara ala snata ashrata rakaatan minas sunnah banallahu azza wa jalla lahu baitan fil jannah siapa-siapa yang sembahyang sunat 12 rakaat tiap-tiap hari Allah janji akan bangunkan untuk dia sebuah rumah dalam syurga. Yaitu kata Nabi empat rakaat sebelum Zuhur, dua rakaat selepas Zuhur, dua rakaat lepas Maghrib, dua rakaat lepas Isyak dan dua rakaat sebelum Subuh. Hadis riwayat An-Nasa'i. Jadi untuk tuan-tuan yang Bertenaga, sehat, makan jamu banyak, makan vitamin banyak. Mampu? Loh. Lepas azan zuhur, empat rakaat dulu. Oh ini gagah betul. Sebabkan zuhur empat rakaat lagi. Lepas zuhur kan dua rakaat lagi. Memang ahli ibadah. Tapi kalau tak mampu, ambil yang sepuluh rakaat sehari. Dua sebelum, empat dan dua selepas. Penat memang penat. Tapi biarlah penat di dunia. Esok dalam kubur kita berehat Orang lain dia berehat di dunia. Dalam kubur parak dia nak jawab itu ni leceh. Bila nak tidur tak tahu. Kita esok dalam kubur rehat eh. InsyaAllah. Cuma penat di sini saja. Memang penatlah. Nak dapat surga ni susah. Ha, ini semayang sunat <tuh> mu'akadah. Yang sangat dituntut. Tapi ada juga solat sunat ba'diyah qabliyah. Yang sifatnya biasa-biasa saja. mana dia bukan sunat mu'akadah. Apakah dia? Dua rakaat sebelum asah. Maknanya terpulang. Ini juga berdasarkan hadis rahimallahu mar'an ra salla qabla al-'asri arba'an. Allah menyayangi orang yang solat Empat rakaat sebelum semayang asar. Ini hadis riwayat Abu Daud. Ada juga hadis yang lain. Semayang sunat dua rakaat Sebelum semayam maghrib. Mana habis semayam maghrib, dua rakaat. Tapi saya ingat di tempat kita dah tak ada. Sebab masjid-masjid biasanya siap ada tulis signboard. Tampai pada mimbar. Azan berapa minit, komat. Azan berapa minit, komat. Kalau maghrib, komat tu lima minit lepas azan. Mana ni nak ngabur, janganlah lama semayam. Orang nak cepat ni. Orang Tok Imah nak buka lagi bagai-bagai. Nunggu kawak. Oh letih sungguh lah. Sebab orang nak buka kadang-kadang tu. Jadi tempat kita dah jarang dah orang buat semayan sunat maghrib. Tapi kalau orang buat jangan bergaduh. Orang awak ni tak mengaji. Kan Nabi kata tak yuh buat. Bukan tak yah buat. Dalam hadis Nabi sebut. Sallu qabla salatil maghrib. Qala fi thalithati liman sya'a Semayanglah kamu sebelum maghrib. Tiga kali Nabi sebut. Semayanglah kamu sebelum maghrib. Semayanglah kamu sebelum maghrib. Liman sya'ah. Kala awak nak. No, kata Nabi. Mana dia tak tekankan sangat. Kalau you ada free. Semua orang okey. <tut> tak ada masalah. Semayanglah. Liman sya'ah. Jadi orang nak. No, lah lah. Karahiyatu ayat takhidahan nasu sunnatan. Cuma baginda takut. Orang menganggap. Ianya adalah sunnah. Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Dan juga kata para ulama semayan sunat qabliyah yang tak begitu ditekankan sangat adalah dua rakaat sebelum insyak. Sebab itu kalau tuan-tuan semaya masjid surau, katakanlah ada ceramah. Kadang-kadang ceramah tu dianjak sikit. Lebih daripada waktu masuk insyak. Kadang pukul 9 baru semaya. Ada setengah masjid, Walaupun pukul 9 dia nak azan juga. Wah, Allah, Allah, Allah. kata kalau tak azan, jabat kadi marah. Okey lah, lah. Pukul 9 pun azan, bantai lah. Yang eh, nak suka kadang, lepas azan. Batut kita komat je lah dah pukul 9. Eh dok, sunat dulu. Kau berapa nak balik ni kak? Makan kambing lagi. Kau pukul 11 balik. Sebenarnya, boleh je tak buat. Tapi selepas kena buat. Bukanlah wajib sunat dituntut. Dua rakaat sebelum Isyak ni berdasarkan hadis baina kulli adza naini salatun baina kulli adza naini salatun qala fitalita liman sya'ah Antara azan dan komat ada semaya. Antara azan dan komat ada semaya. Tapi kalau waqno kata Nabi. Ayatnya semua kala waqno. Itu hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi semua ini kata para ulama ada dalil-dalilnya. Cuma para ulama mengatakan dalilnya bersifat tak kuat, biasa saja. Tetapi untuk orang yang semayang 10 ataupun 12 rakaat siang dan malam itu kuat betul dia punya dalil dia. Jadi saya pesan kepada diri saya dah tuan-tuan dalam umur kita yang meningkat ini, sehakanlah semayang sunat, qabliyah dan ba'diyah. Dah berlalu dah zaman muda kita tak dan nak semayang ba'diah qabliyah, buatlah sekarang. Dan orang muda mentara lutut kuat, latihlah buat sekarang. Janganlah macam kami ini dah nak pencen baru buat tak kuat dah. Jadi buatkan jugalah. Ini untuk kita nak dapat nikmat di alam barzah, di alam kubur nanti, biarlah susah sikit di dunia. Baik, Tadi dalam muka surat 78, ada diberikan pendapat Imam An-Nawawi tentang bacaan di dalam semayang sunat Qabliyah, Ba'diyah dan sebagainya lagi. Jadi, untuk tuan-tuan nak mudah, baca sajalah surah Al-Kafirun -Al dan juga surah Al-Ikhlas. Mudah saja. Cuma adalah perbahasan Nabi Raka'at pertama baca surah Al-Baqarah ayat 136. Rakaat yang kedua membaca Ali Imran ayat 64. Ini terpulang. Kalau mampu nak mengapai, mengapailah. Ah, tapi ada setengah mazhab. Macam Imam Malik. Mengatakan pada Fatihah. Ya. <tuh>, Nabi Fatihah rokok. Ya. Jadi macam kita mazhab syafi'i apa semua. Membaca surah. Bacalah apa surah pun. Selepas daripada rakaat daripada Fatihah itu. Jadi amalkanlah. Selesai ya. Baik, seterusnya kita masuk satu bab yang saya ingat ni jarang-jarang kita membincangkan bab ini pada muka surat 79. Tapi saya ingat tuan-tuan akan suka buat benda ini. 79. Berbaring dengan mengiring pada pinggang sebelah kanan selepas solat sunat subuh. Solat sunat fajar. Oh ni Memang saya ingat tak berjumpa dah orang buat begini. Maknanya nabi kita dia ada satu tabiat habis semayan sunat fajar sementara nunggu komat, bagi yang dulu. Tapi bukan baring keruh dak? Ngeri. Boleh buat dalam masjid dak? Ah ini kita akan bahas nyentang dia dengar pagi ni. Oh buat stok lah. esok kita bagi ramai macam dugung penuh gitu. Adalah kaedah dia, ada kaedah dia kita tengok di sini. Menurut Al-Alamah Ibn Qayn Balan Zadul Ma'ad, Rasulullah SAW berbaring dengan mengiring di atas pinggang sebelah kanan setelah melakukan solat sunat fajar ataupun solat sunat subuh. Keterangan ini diperkuatkan dengan hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha. Kana Nabi SAW, Iza salat raka'atail fajri, Iza taja'a ala syiqatil aiman. Nabi kalau selesai solat dua raka'at fajar, atau dua rakaat qabiyah subuh baginda berbaring dengan mengirim pada pinggang kanannya hadis bukhari muslim abu Dawud, ibnu majah dan imam ahmad Itu juga masih dari aisyah anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza salla sunnat al fajri fa in kuntu mustayqizatan hadathani wa illa tataja'a hatta yu'zana bis salati bila Nabi selesai solat sunat fajar atau solat sunat subuh, jika aku telah bangun, baginda mengajak aku berborok. Nabi, kalau aku dah bangun, dia ajak aku berborok. Kalau tidak, dia akan baring sehinggalah azan berkumandang untuk mengejarkan solat subuh. Azan ini mungkin komat lah berkumandang untuk manggis main subuh. Hadis Bukhari, Muslim dan Abu Daud. Keterangan Nabi berbaring ini terdapat dalam kitab Zadul Ma'ad dan seterusnya. Jadi kesimpulannya, Menurut Ibn Qayyim, cara berbaring Nabi adalah dengan mengiring di atas pinggang kanannya. Cara ini mempunyai rahsia atau hikmah tersendiri, iaitu supaya kita tidak terlena dengan nyenyak. Ini kerana jantung kita tergantung di sebelah kiri tubuh. Jika kita tidur dengan mengiring di atas bahagian kiri tubuh, nescaya kita tidur nyenyak yang memungkinkan kita terlepas solat. Sebab hati dalam posisi selesa menjadikan tidur kita nyenyak. Oleh itu dengan tidur dan mengiring pada pinggang sebelah kanan hati menggantung dan tidur kita tidak nyenyak kerana posisi hati yang kurang selesa. Jadi tuan-tuan sekalian, biasanya biasanya bagi kita lepas daripada azan subuh, Allahu akbar Allahu akbar. Allah. Abis, kita pun bangunlah semain sunat qabliyah ataupun semain sunat fajar. Biasa tuan-tuan habis daripada semain sunat fajar apa tuan-tuan buat? Biasa kita zikir lah. Subhanallah. Sementara nunggu komat. Ada juga baca Quran. Dahlah lah dia capai Quran baca sekejap buka pada telefon. Rupanya ada amalan yang dianjurkan pada kita. Sewaktu kita menunggu selang-selang masa menunggu azan ah, qomat dikumandangkan amalan itu ialah tidur dengan mengiring ke kanan sebab itu dalam riyadus salihin karya imam an-nawawi dalam kitab al-fadail dia buat satu bab Babus tihbabil idtijai ba'da raka'atil al fajri ala jambil ayman wal hads 'alaihi shawa'un kana tahajjada bilaili amla bab ke 198 berbaring selepas dua rakaat qabliyah subuh dengan sisi tubuh sebelah kanan sama ada kita bersemayam tahajud atau tidak sebelumnya jadi dia kalau ikut asalnya orang yang dibenarkan untuk mengira ni orang yang buat tahajud mana jenis bangun pukul 3 pagi. Pukul 3, 4 pagi. Dia dah semayang banyak dah. Semayang, semayang, semayang. Lepas tu azan. Semayang sunat. Jadi baring lah sekejap. Dia dah semayang daripada pukul 3. Kita bangun pukul 6. Takkan nak melunjur lagi. Melunjur juga. Benda penat. Eh. Tak tahu benda penat. Tapi boleh buat. Nak itibak sunnah. Nak ikut sunnah Nabi. Cuma mengiring ni ni perlu jelas. Saya takut orang tengok video main potong separuh-separuh dah kata kau sesat Dalam masjid negeri ni makin pelik-pelik dah -pelik suruh berkasut lah bagai-bagai. Suruh main zuhur baca kuat tak betul dah tim bangsa ni. Mengiring ni dia tidak wajib. Tidak wajib. Sebab maksud saya mengiring ni bukanlah mesti dalam keadaan mengiring. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah didapati baring betul. Pernah Pernah ada satu riwayat kata para sahabat kata Abdullah bin Zain al-Mazini radhiyallahu anhu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjid wa dhi'an ihda rijlaihi 'ala al-ukhra Saya pernah tengok Nabi baring terlentang dalam masjid. Ketika itu saya tengok Nabi letak satu kaki atas satu kaki lagi. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Cuma yang banyaknya adalah mengiring. Mengiring. Cuma perkara ini menjadi khilaf di kalangan para ulama. Sama ada ianya adalah sunnah yang utama ataupun tidak. Kalau kita tengok keterangan daripada kitab-kitab para ulama syafi'iyah. Menyebutkan bahawa disunatkan berbaring pada rusuk kanan selepas semayang sunat fajar dan perlulah menunaikan solat sunat itu pada awal waktu. Bukan dah terlampau lewat. Selain itu juga seboleh-bolehnya tidak ditinggalkan mengiring atau berbaring ini. Jika tidak, engkau pisahkanlah antara solat sunat fajar dengan solat uh, fardu itu nanti semayang subuh dengan bercakap atau beralih tempat atau seumpama dengannya. Ini dalam kitab Al-Mu'tamad. Ini semua dalam fiqh syafi'i. Cuma kalau tanya pendapat saya, saya lebih menasihatkan agar perbuatan ini dilakukan di rumah. Atas sebab kita jangka menimbulkan gangguan kepada jemaah yang datang ke masjid. Walaupun tuan-tuan betul, tapi Legally right, morally wrong. Jadi pelik. Kita dalam masjid lunjur kaki pun orang pelik dah. Kenapa melunjur kaki? Kita lenguh. Apa lagi bagi? Hai, di pula dalam masjid orang akan pitnah kita. Dalam masjid kita ni dah ramai dah orang gila. Mungkin ramai pula dah orang gila sekarang ni. Seorang-seorang orang gila. Saya kira-kira ada -kira 99 dah orang gila datang masjid ni. Tambah pula lagi esok subuh bagi mengiring kepoik. Ini baru punya gila ni. Orang tak faham. Orang tak faham. Jadi saya mencadangkan benda ini. Tuan-tuan buatlah di rumah. Kalau rumah kita sebelah masjid. Masalah maaf kita ini. Rumahnya jauh-jauh. Caranya mudah. Lepas semayang. Kita ringkah. Kita baring saja. Tapi seeloknya dilakukan oleh orang yang telah menunaikan semayam malam. Itu yang paling afdalnya, Sepatutnya. Nabi itu dia mengiring. Sebab dia dah semayam pada pukul 3, 4 pagi. Jadi kalau kita kebetulan dah semayam daripada pukul 3. Semayam macam-macam. Main hajat, anak-anak periksa SPM apa semua. Terus masuk subuh. Ah, subuh dah. Semayam dulu. Sunat. Baring sekejap. Allah Akbar. Allah Akbar orang dah komat. Gila semaya. Itu keindahannya. Timbul pertanyaan. Habis Ustaz, kalau saya tak dah nak buat. Bukan tak nak buat, takut pitnah. Bukan saya baring. Entah tak kan pelik pula. AJK Masjid. Apa kaedah agama mengajar? Kalau tidak memungkinkan kita untuk duduk mengiring atau berbaring kerana kita khawatiri mengganggu orang lain Maka sebagai gantinya adalah kita dianjurkan untuk berpindah tempat semayang. Ataupun katalah kalau pindah pun dah penuh sangat. Berbicara lah dengan orang lain. Cakap. Putuhkan tempat kita. Perkara ini disebutkan oleh Habib Abdul Rahman dalam kitab Buryatul Mursyidin. Ya Sunnah itu tajam, benda Sunnati subuhi atas shakl aiman. Jadi, kalau yaf'al. melakukannya, bi tidak ada yang Lakin yakrahu bi kalami melakukannya, maka ulama. Disunatkan kita. Berbaring seketika. Sementara menunggu melakukannya, Kalau engkau tidak dapat lakukan. maka tidak engkau memisahkan diri. Cara engkau memisahkan diri. Pertama. Engkau berpindah tempat. Contoh tuan-tuan masuk masjid semain sunat dekat tiang belakang. Main sunat fajar. Nanti nak semayan subuh sebab nak baring takut orang marah ke apa. Semayan subuh, semayan tempat lain pula. Mana pindah ke soh lain. Ataupun soh di depan, tuan-tuan tadi semayan sunat di soh hujung. Tapi sebab tak dapat nak baring, bila nak semayan fardu, pindah hujung belah sini. Timbul pertanyaan, kalau dah penuh macam mana? Saya kalau bangun, tempat saya bila lalas saya semayang kat tangga. Ini kalau bulan puasa selalu jadi begitu. <laughs> kalau bangun habislah. Jadi caranya adalah tegur je jemak sebelah. Ha, guna gamak. Beri. Okay. Rumah hujan. Dia pun pelik. Kan jiran, Aku takkan kata tak hujan, tak hujan. Saja nak borok. Saja nak borok. Tetapi, Yakrahu bi kalami dunia. Jangan borok hai dunia sangat. Kerana saham, okey naik. Nanya saham. Biar tak answer janji kaya Kau Cerita saham siang malam. Saham okey pagi ni. Janganlah cerita dunia sangat. Cerita cuaca gitu-gitulah. Kenapakah Nabi tidur mengiring? Oh ini ada banyak kajian dia buat tuan-tuan. Tidur mengiring ni. Kajian daripada National Sleep Foundation. Tidur mengiring adalah tidur yang paling terkenal di kalangan manusia seluruh dunia. 57% manusia selesa tidur mengiring. Mungkin tuan-tuan puan-puan termasuk sebahagian daripada 57% itu. Cuma kita kalau suami isteri kalau dua-dua nak tidur ikut sunoh mengiring ada ke rosak kanan ni. Maknanya dua-dua tak cakap ala laki bini tu gaya. Dua-dua mana seorang mandam dinding, seorang mandam punggung pasangan dia. Tak, adalah, tak lah, Tak percakap lah <laughs> bersudah. Ini tidaklah wajib. Jangan sampai bergaduh. Ramai doktor yang mencadangkan supaya kita tidur mengiring. Sebab tidur mengiring ini membantu untuk mengurangkan tekanan daripada organ dalaman kita. Dan mereka mengatakan benda ini boleh mengurangkan gejala reflux asid reflux acid ni tuan-tuan biasa dengar masalah GERD G E R D. Sekarang ni ramai orang kena GERD. Dia ingat dia kena sakit jantung. Ah meninggal dah aku ni. Ah meninggal dah. Ada kadang ah kena COVID dah aku ni payah bernafas. Orang kata COVID ni payah bernafas paru-paru. Bila check dia kena GERD. GERD ni gastroesophageal reflux disease. Reflux acid. Jadi saya pun nak cerita beri apa bukan fakulti saya tapi dia satu benda berkaitan dengan asid lah position tidur mungkin ada orang warga mah kena kerana faktor makan ubat ada makan ubat ubat doktor pesan lepas makan makan ubat dia makan pukul 9 dia makan ubat pukul 11 memang lepas makan pukul 11 akhirnya ubat tu tak dan nak bertindak balas apa akhirnya jadi asid ada ah, tidur ah meninggal aku malam ni Amin meninggal dah aku malam ni. Rupanya dia kena gerd. Jadi doktor mengatakan tidur pada posisi mengiring khususnya posisi kanan ini lebih banyak menyebabkan lebih banyak asid itu keluar daripada kongkong kita dan sebagainya. Macam-macam lah. Dia banyak manfaat. Saya ada buat pembacaan baru-baru ini. Orang yang tidur mengiring ni pertama kurang masalah jantung. Sebab jantung ni dia terletak sebelah kiri dada manusia. Jadi tidur mengiring sebelah kanan, dia akan dapat mengurangkan tekanan jantung untuk nak mengepam darah ke seluruh badan. Dan juga dia boleh membantu penampasan kita lebih baik lagi untuk orang kuat berkeruh, kuat berdengkur apa semua. Dan dia boleh merendahkan tekanan darah dan kita boleh dapat tidur yang berkualiti. Tidur mengiring ala ke belah kanan ini dan pembacaan yang saya buat juga mendapati orang yang tidur mengiring ke kanan ini dapat merehatkan otak kiri kita. Seperti kita maklum, otak kita terbahagi pada dua bahagian, kiri dan juga kanan. Otak sebelah kanan dia mengawal anggota sebelah kiri. Manakala otak sebelah kiri dia mengawal anggota kita yang di sebelah kanan. Jadi umumnya manusia ini Sering memakai organ sebelah kanan untuk nak makan misalnya. Hatta dia kidai sekalipun, dia terpaksa juga menggunakan kanan. Kalau tak, jadi pitnah. Jadi, otak kiri menyebabkan dia jadi banyak bekerja. Jadi, apabila kita tidur di sebelah kanan, otak sebelah kiri akan dapat berehat secukupnya. Sebelum pagi besok, dia terpaksa bekerja lebih kuat daripada otak sebelah kanan. Sebab banyak kita gunakan aktiviti tangan kanan. Walaupun kita kidah. Untuk nak dapat keberkatan memang kena guna, guna kanan. Dan yang ketiga, tulisan itu mengatakan orang yang tidur mengiring kanan ini mempercepatkan sistem pencernaan untuk proses buang air besar. Sebab dengan tidur mengiring ke kanan, usus besar sampailah ke bahagian dubu manusia dia akan mudah penuh dia macam nurun galah atas tu dia turun ke bawah jadi sudah penuh pagi esok dia akan mudah untuk nak membuang air besar kalau kita seorang yang selalu sembelit misalnya ataupun susah nak buang air besar maka salah satu cadangan yang diberikan adalah tidur sebelah kanan mengiring sebelah kanan dan kena ingat orang yang tak buang air besar ini kalau dah berhari-hari boleh jadi penyakit. Sebab itu jangan bangga sangat. Eh kau ada lima hari dah tak buang air. Eh jangan bangga, something wrong. Something wrong. Jadi kalau dah patutnya hari-hari buang air. Makanya salah satu cara secara alami adalah dengan tidur sebelah kanan. Jadi bolehlah tuan-tuan kita laksanakan sunnah ini. Pagi esok bolehlah buat. Ataupun kalau tak dan, jadi kalah tidur mengiring sebelah kanan sebagai amalan kita. Dah pencet-pencet ni tak apa, tidur tak ngadak muka tak? Lah. Tak ada hand, pandang lah kanan. Dia orang baru-baru kahwin tidur nak tengok muka ni. Tidur dua-dua mengiring -dua kanan, mana dinding lah jawab. Lah. Baik, selesai bab uh, Nabi kita mengiring ke arah kanan ini. Saya ingat bab yang akhir lah. Yang ini sebelum kita nak masuk. Sebab ada lagi bak yang pelik-pelik lagi akan datang ini. Jadi saya ingat kita habiskan bak yang muka surat 81. Iaitu imam disyariatkan membaca ayat dengan suara nyaring. Semasa semayang Zohor dan asar Ini juga jangan dibuatlah. Buat benda tak salah tapi fitnah. عن ابو قتاده رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا فيقرأ في الظهر والعشر في ركعتين الاولىين بفاتحه الكتاب وسورتين ويسمعنا الآية احيانا ويطول الركعه الاولى ويقرأ في الاخرىين بفاتحه الكتاب قال ابو قتاده نبي يئممنا في صلاه الظهر Pada dua rakaat pertama baginda membaca Fatihah dan dua surah lain. Kadangkala baginda membaca satu ayat dan memanjangkan rakaat pertama. Dan pada dua rakaat terakhir baginda hanya membaca Al-Fatihah. Hadis Bukhari, Muslim, Abu Daud dan Ibnu Majah. Berpandukan hadis ini Imam Bukhari menulis bab Al-Jahar bil Ayati Ahyana fi solati Zuhri wal Asar sesekali membaca ayat dengan suara yang nyaring pada solat zuhur dan asar. Menurut Imam An-Nawawi dalam bab tersebut, Imam Bukhari ingin menjelaskan bahawa menyaringkan bacaan pada bacaan solat dibolehkan walaupun pada kebiasaannya tidak dinyaringkan. Bacaannya hendaklah secara perlahan, sekadar sunat saja. Menyaringkan bacaan juga bertujuan untuk membiasakan lisan dan untuk memahami makna ayat dengan lebih mendalam wallahu alam menurut ibnu qayyim dalam zadul ma'an ada kalanya baginda membaca dengan perlahan ketika zuhur dan asar namun terkadang baginda memperdengarkan bacaan kepada sahabat dan itu adalah huraian para ulama jadi benda ini kita pernah discuss ketika kita membaca dan membahaskan bacaan solat zuhur dan asar muka surat 57 yang lalu uraian hadis yang ketujuh yang mana dalam hadis disebutkan kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli bina fa yaqra'u fi dhuhri wal 'asri fi raka'atain al ulayain bi fatihatil kitab wa suratain Nabi semayam sama kami Zuhur dan juga Asar dan bagi membaca Fatihah dan dua rakaat pada dua surah pada rakaat pertama. Jadi sahabat dengar Nabi baca. Cuma kita garis bawahkan kata-kata Abu Hurairah wa yusmi'una al-ayata ahyanan sekali-sekala saja Nabi buat mana bukalah menjadi satu kekerapan maka menunjukkan bahawa terdapat keterangan bolehnya menjaharkan solat Zuhur dan Asar cuma ada pihak masjid yang menonton siaran tu tanya kalau kita orang nak buat boleh boleh tapi jangan pasang mikrofon yang buat tak cerdik tu ngapa? Pasal mikrofon sekampung dengar. Ingat semua orang dalam kampung tu faham. Tuan-tuan ni je pernah mendengar hadis orang lain tak dengar. Apatah lagi benda tu mencari adat kita. Orang kaki kecam ni dia bukannya faham. Jadi nak buat boleh off oh, mikrofon. Alas main zuho berapa baris sangat tak kalah tak dengar kita terkebir Allahuakbar bismillah apa semua. Ada baca lah. Boleh sekali-sekala. Ataupun tuan-tuan di rumah. Bersama anak cucu. Semaya. Baca patihah kuat sedikit. Bukanlah suruh mengilai-ngilai tinggi-tinggi suara. Tak. Dia boleh dengar je. Untung-untung dia sama dengan kita berduet. Patihah sama. Baca wal asri sama cucu. Main keperangan macam-macam. Baca je. Niat untuk mendidik boleh. Macam kami ada pelajar-pelajar kafah. Ada ha, hari mereka semayang zuhur. Imam baca kuat. Bayangkan kalau jemaah tengok. Ay, teruk kafar majlis negeri. Baca kuat zuhur. Tak. Niat nak mendidik. Kepada pelajar itu. Oh, lepas patihah baca apa. Ha, itu contoh. Jadi tidak jadi satu masalah. Jadi muslimin muslimat sekalian, perkara ini saya ingat tidak ulas sangat sebab kita telah pun membahaskan pada kesempatan yang lalu Sebagaimana kita maklum bahawa benda ini ada berkaitan dengan sejarah. Yang mana uh, ketika Nabi hijrah ke Madinah, dapat kebenaran dan kelonggaran untuk dijaharkan suara semayang zuhur dan asar. Masa di Mekah, mereka baca slow sebab masih sembunyi-sembunyi. Masih sembunyi. Jadi mereka memang baca slow. Jadi bila pergi ke Madinah, kita dah merdeka, maka ada kelonggaran untuk baca kuat. Tapi sebab dah di Mekah berbelah-belah tahun, semayang tu slow, kekal slow. Tapi ada masa Nabi kuatkan. Sebab kebenaran ada untuk dia kuatkan. Jadi macam kita nak kuat boleh, tapi kebiasaan adat kita memang slow lah. Yang penting jangan bergaduh lah. Dengan masyarakat bak ni nak empas-empas meja. Kata awak sesat awak ni. Mana ada Zohor boleh kuat. Nak kuat-kuat tak kuat sudah Itu namanya sunnah yang ditinggalkan Ya Jadi saya kira kita berhenti dulu setakat itu Sebab untuk tajuk yang akan datang ni agak panjang sedikit Cuma untuk makluman um, Pada minggu hadapan Kelas kita tak dapat nak dilaksanakan Kerana Pertama kerja-kerja kita untuk masjid ni dah semakin di fasa-fasa akhir Mereka nak kejar deadline juga untuk Ramadan dan Aidilfitri. Fitri jadi kalau kita selalu sangat guna ruang ni agak mengganggu waktu siang mereka lah. Jadi mohon izin untuk kita minggu depan nak bagi dia full swing. Nak betulkan beberapa wiring lampu di atas tinggi. Itu kalau jatuh meninggal kan, ni. Memang tinggi betul ni. Kan. Kena pakai alat dia. Dan juga minggu depan kami majlis negeri ada temuduga perjawatan. Iaitu kita buka perjawatan pegawai psikologi grade S41. Sebab kita tengok ramai orang gila sekarang ni Kita wujudkan jawatan pegawai psikologi Mana dia ada masalah Dia jumpa dengan pegawai kita cerita Ada masalah ni yang bercakap seorang masa semayang Kita berceramah, dia berceramah Kita berceramah, dia berceramah Macam-macam pek eh mengaku jadi Imam Mahdi ada Mengaku jadi saudara Raja Saudi ada Macam-macam jadi kita lulus dah jawatan untuk pegawai psikologi s eh, part persatu minggu depan <laughs> tak tahulah siapa berani datang temuduga tu. Lepas tu kita juga buat temuduga untuk pegawai perkhidmatan pendidikan tapi grade DG29. Ya ini untuk diamanahkan kontrol semua silibus-silibus pengajaran di masjid negeri supaya proper ada silibus. Tidak mengaruh orang ni ngajar ini orang ni ngajar gini biar ada proper sikit. Dan kita nak maklumkan juga tuan-tuan puan-puan dijemput setiap hari kita di Masjid Negeri ada ustaz yang kita sediakan untuk semak bacaan. Kita namakan ruangan tu Ruak Ahmadi. Sekarang ni ruak, ruangan tu terletak di sebelah sana. Sepatutnya di sebelah sini. Tiang sebelah sini. Tapi sebab ada kerja di tengah dia buat. Jadi ruak Ahmadi ni adalah satu ruak, satu ruangan. Ruak tu bahasa Arab. Maknanya anjung ruangan untuk masyarakat datang tahsinkan Quran nak ngulang hafazan nak tasmi' uh, nak apa saja jangan tanya soalan pekoh pelik-pelik dah lah sebab ustaz ni di bidang Quran jangan puan-puan nak tanya soalan para'i apa pening nyanya ke dia fakulti je berbeza ni lebih pada Quran dia kita panggil al-fadhil ustaz Muhammad Arif Hafizuddin bin Muhammad Fazli Al-Hafiz dia mahir dengan Quran ni tak ada bayaran walk in Datang, duduk, beritahu ustaz, saya nak baca surah ni ataupun nak membetulkan fatihah. Baca je depan dia. Dia akan baiki mana yang patut. Jadi setiap hari Isnin sampai hari Jumaat. Tiap-tiap hari pukul 8.30 sampai pukul 5 petang. Boleh datang. Pintu pun kita buka. Cuma kita rehat 12.30 sampai pukul 2. Sebab ustaz tu nak lunch, nak semain zuhur apa semua. Jadi puan-puan tuan-tuan dia jemput datang. Tak ada bayaran dikenakan. Cuma sila jaga keselamatan sebab kerja-kerja masih berjalan. Masih berjalan. Dan yang ketiga, untuk kita nak mengajak juga, ni nak berkongsi kegembiraan. Pada pagi esok, kita ada khatam subuh. Pagi esok, semain subuh, kita Alhamdulillah khatam 30 juzuk. Setelah hampir 2 tahun, kita semayang. Patutnya 8 bulan je boleh khatam. Tapi, entah adik Encik Covid ni habis kita tutup masjid berapa lama. Jadi hampir dua tahun kita. Tapi Alhamdulillah. Jadi walaupun tuan-tuan perempuan ada yang tak adalah komit daripada awal. Tebuk-tebuk. Okey lah. Datang hari esok. Kita kongsi kegembiraan. Sejarah hidup kita dapat khatamkan 30 juzuk menerusi solat subuh. Jadi pagi esok kita jemput datang beramai-ramai. Saya kira sekadar itu saja sembang-sembang pada kesempatan pagi ini. Terima kasih atas kehadiran Mohon maaf sebarang kekurangan Bertemu lagi pada lain-lain kesempatan Sebelum berpisah Marilah kita bentuk tangan berdoa Moga majlis diberkati ilahi A'udzubillahimnashaytanirrajim Bismillahirrahmanirrahim اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره وإن كان في حر وإن حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه بحق دهائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتنا ما آتيت عبادك الصالحين. Ya Allah, kalau rezeki kami masih di langit, turunkanlah. Kalau di bumi, keluarkanlah. Kalau susah, permudahkanlah. Kalau haram, sucikanlah. Kalau jauh, dekatkanlah. Berkat waktu duhamu, berkat kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuatanmu kekuasaanmu, limpahkan pada kami segala yang telah engkau limpahkan pada hamba-Mu yang salih. Allahumma arin al-hakku -haqqa haqqan warzuknat tiba'ah. Wa a'in al-batilan batilan, batilan warzuknat ctinabah wala taj'alhum multabisana alaina fanuddil waj'alna lilmuttaqina imama ya allah tunjukkanlah kami kebenaran itu sebagai benar rezekikanlah kami untuk mengikut kebenaran tunjukkanlah kami yang batil itu sebagai kebatilan dan rezekikanlah kami untuk menjauhi perkara batil dan jangan jadikan kami keliru atas agama ini hingga kami sesat. Jadikanlah kami orang yang bertakwa sebagai para pemimpin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashadu ala ilaha ila anta. Nastaunfiruka wa natubu ilaik. Wa salallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekadar itu wa bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu alam.